Assalamualaikum, hi everyone, welcome back to my channel. So today, as you can see from the title of this video, Ainaa nak unbox a huge package yang Ainaa received from Teddy Blake yang Ainaa baru dapat a few days ago. So Ainaa just nak share with you my honest opinion and review about this handbag. Before that, if you guys belum lagi subscribe to my channel, please do subscribe and turn on your notifications. So without further ado, let's head to the video. So this is the package yang Ainaa receive from Teddy Blake. Nampak tak? Dah hancur pun kotak dia. Maybe sebab hari tu custom ke or orang post tu dia campak-campak kan. Apa tunggu lagi? Jom kita unbox sekarang. Ainaa dapat 2 bag from Teddy Blake. So before that, Ainaa just nak cerita about you guys about Teddy Blake. Teddy Blake New York ni is the designer handbag. Dia made in Italy. Bag dia dibuat daripada premium leather. Their handbags are produced in the same factory and by the same worker luxury brand use. Ini Ainaa dapat pamphlet dia. So ini pamphlet dia. Okay. So first Ainaa nak tunjuk first bag yang Ainaa dapat daripada diorang. So bila kita dapat bag ni, dia akan bagi dust bag. And this is dust bag. Tulis Teddy Blake New York. And first bag Ainaa receive this bag. Ni first time Ainaa nak pegang and Ainaa rasa bila bau tu memang ada bau leather. And bag dia bila kita pegang dia sangat feels sangat-sangat luxury. And quality dia pun sangat-sangat quality kalau you can see. Bag dia ni handmade tau. Dia bukan kilang punya made. Dia handmade. Sebab itulah dia punya quality sangat-sangat fine. Dia ada tulis kat sini Teddy Blake. And yang Ainaa punya ni, nama dia Sara Vitello 7 inch in pink spark leather. Dia ada tali dekat sini. Ainaa memang sangat suka kalau bag yang jenis ada tali sebab dia akan nampak macam feminine and cute. Kita boleh buka. Macam ni dalam dia. Dalam dia macam ni. Kalau korang nak beli bag, korang kena cari yang jenis leather tau. Sebab sebelum ni Ainaa pernah beli bag. Ainaa tak tahu pun benda tu sebenarnya bukan leather. Bila Ainaa tak pakai bag tu kan, lama-lama dia punya quality ni, dia punya bag ni, dia kulit dia dah tercabut. Kalau bag yang jenis leather, so dia punya bag, korang simpan lah macam mana pun dia tak akan tercabut. Kalau korang jaga dengan baik. And dia punya strap ni pun kita boleh adjust, depends on kita punya preferences lah. Walaupun dia kecil, tapi sebenarnya dia tak adalah kecil sangat tau. Ainaa still boleh muat letak Ainaa punya purse, Ainaa boleh letak Ainaa punya power bank, Ainaa boleh letak Ainaa punya handphone dalam ni. Nampak tak? So nampak tak ukuran dia dengan muka Ainaa? Nampak tak muka dia, ukuran dia dengan muka Ainaa? Kalau kita boleh bezakan dengan tapak tangan Ainaa. Sebenarnya besar juga, okay? Walaupun dia sebenarnya small. So this bag dia ada adjustable strap yang kita boleh adjust depending on berapa panjang kita nak and berapa pendek kita nak. And what I like about this bag sebab tali dia panjang and kita boleh pakai sebagai crossbody handbag and kita boleh pakai dekat shoulder juga. So kita boleh pakai sebagai two ways lah. Ainaa dapat 2 bag. Lagi satu ni Ainaa pilih yang besar sikit. Ada dust bag juga. Teddy Blake New York. Yang ni Ainaa pilih this one antara the best seller diorang punya handbag. Nampak tak? This is the handbag yang Ainaa pilih. Teddy Blake New York. Nama bag ni, if I'm not mistaken, at least Vitello Media in grey. So nanti Ainaa akan listkan all the details in the description box down below. Kalau takut kalau Ainaa tersalah sebut ke apa ke, nanti Ainaa akan list all the products dekat below, okay? And media tu maksudnya dia medium. So this is the medium. Dia ada small, media dengan large. So Ainaa pilih the medium one. Yang ni in grey. And nampak dia ada tulis Teddy Blake New York. And yang ni tali dia. So this is the compartment dalam dia.
Bila dia ada paper dalam ni. Nampak tak? Yang ni compartment dia. Ainaa choose the Alice one kan. Bila Ainaa pilih Alice ni, dia akan bagi small, macam dalam ni macam ada small purse yang dia attachkan dekat tali dalam ni sekali. Small purse ni kita boleh simpan duit shilling, kita boleh simpan kita punya duit, kita boleh simpan kita punya card dekat dalam ni. Okay, zip dia okay lah, tapi dia tak berapa nak smooth sangat. Macam Ainaa pernah try, ada satu zip tu dia memang smooth, tapi dia macam okay lah, dia just susah sikit, macam ketat. Maybe sebab dia baru lagi kan, so dia ketat lah sikit. Dari pun ada tulis teddy blade. Jahitan pun very kemas and sangat details. Ainaa pilih colour-colour yang satu colour pink and satu colour grey ni sebab dia colour-colour yang selamat. So kita boleh pakai dengan any baju yang kita ada. So sangat selamat. Semua baju kita boleh masuk. Ni dalam dia pun material dia. Tak tahu nak cakap macam mana material dia, jenis yang macam Ainaa saja pilih satu ni macam besar sikit and lagi satu kecil sikit. Bag ni besar, senang kita nak masukkan semua barang-barang yang ada. Sebab Ainaa bukan jenis yang orang jenis suka pakai bag kecil-kecil tau. Kalau Ainaa pakai bag kecil pun, purse Ainaa je yang boleh muat. So kalau yang ni Ainaa boleh masukkan phone, boleh masukkan power bank. Bag ni dia ada tali, kita boleh pakai dekat shoulder and kita boleh pakai dekat lengan juga. And selalu teddy blade ni bila kita tengok dekat website dia, dia selalu ada promotion. Hari tu masa Ainaa tengok dia ada 50% discount. Bagi Ainaa dia berbaloi tau sebenarnya. Kalau korang memang nak beli bag ni, korang kena beli time discount. Sebab diorang memang tak kedekut and sangat pemurah with discount. Diorang selalu buat promotion. Kalau tanya Ainaa nak purchase lagi ke, Ainaa nak beli lagi, Ainaa nak beli this bag. Hari tu nak beli bag ni tapi bag ni dia tak ada stock. So Ainaa ambil bag lain. Bag ni sangat comel kan. Nama dia Kara Satchel. Dia ada nampak kat depan ni bag dia jenis ni. Okay, that's all for today's video. Ainaa akan listkan all the products in the description box down below. And all the details Ainaa akan listkan and Ainaa akan linkkan produk dia dekat bawah. Korang boleh check out their product dekat website diorang. And by the way, just to clarify, this video is not a paid review video. All the opinions Ainaa bagi ni are on my own. And kalau bagi Ainaa akan purchase bag ni. Tapi jenis yang lain, Kara ni. Ainaa nak sangat Kara ni. Okay guys, that's all for today. If you like this video, dia macam more to lifestyle video selain daripada makeup. Don't forget to like this video, subscribe to my channel and turn on the notification, okay? Thank you so much for watching. Bye!